Satu isi.
嘢第一次。Okay, right. Ah, sikit, ada lagi sikit. Okay, 1.5 ringgit.
Okey, rasa pasti puas hati. Jangan risau, okey? Okey. Kali cuba dan nak lagi, nak lagi. Pasti akan teringat-ingat rendang Kak Wati di sini, okey? Rendang minat bagi yang pada peminat rempah, eh? Rendang bercampur rempah boleh datang jumpa. Kak Wati di sini ada rendang Minang. Ya, RM1.05. Sekali cuba, pasti teringat-ingat muka Kak Wati dan rendang panas Kak Wati. Okey, thank you. Kira gula melaka oolong. Ya. Thank you.
Kasih gelas. Oh, madu. Oh, madu kamu cek. Ini nasi ayam kunyit. Ayam melimpah nasi tak nampak. RM7 saja. Sambal padu. Sekali untuk air buah. Buat campur macam-macam mix ada. Ini favorite saya. Setakat ni memang favorite saya. Mango Dragon Fruit. Pasar Ramadan ni dekat Kemunting. Berdekatan dengan bus stand Kemunting. Di sebelah bengkel motor Aliboro. London mari.
Shawarma, ta'ala shawarma. Plus for 2 surab, 1 surab, 8 ringgit. Kamu daging satu. Daging dua. Halo ayah, ayah le. Ayah le. Sople ada zero le. Mantap. Yeah.
sampai geprek. Sampai geprek.
berjasa bagi bandar-bandar utama di Malaysia, disempurnakan oleh Minkaf Kopi Garam Ulam Asli. Warna nombor 74, Seram Babas, Kota Baru 722, Kangar 730, Alustar Pulau Pinang 729. Jepun.
tidak. Sudah 30 lah, 30 air, campur-campur lah. 30